Amat jelas sekali bahawa mereka keliru dan tidak tahu apa sebenarnya tujuan undang-undang ini selain daripada tujuan politik. Kerana mereka mengadakan satu undang-undang yang undang-undang lain sudah pun cukup, tetapi dibuat dengan cara yang boleh memberi kerajaan kuasa untuk menahan pengkritik-pengkritik kerajaan. Sebaliknya, kalau kita membuat kenyataan yang benar tetapi dinafikan oleh kerajaan, maka tidak ada tindakan yang akan diambil, kerana keputusan untuk mengambil tindakan terpulang kepada pendakwa raya. Kalau pendakwa raya berpendapat bahawa ini bukan false news, tak ada tindakan. Dan ini sudah kita lihat dalam kes yang mana pendakwa raya menolak laporan tiga pihak institusi kerajaan, Bank Negara, PAC dan MACC. Itu pendapat pendakwa raya, tidak dibawa kepada mahkamah. Dan ini akan jadi demikian. Kalau kita tanya, kita tahu bahawa Datuk Seri Najib menyatakan bahawa wang itu, wang 2.6 bilion ringgit itu diberi oleh seorang Arab. Ini false news, kerana pendakwaan yang lain menunjuk bahawa wang ini datang daripada 1MDB. Ini bermakna bahawa Perdana Menteri telah menyatakan false news. Bolehkah pendakwa raya bawa kes terhadap Perdana Menteri? Sudah tentu tidak. Bermakna bahawa tujuan undang-undang ini ialah untuk menyekat parti lawan daripada menyuarakan apa-apa kritik terhadap kerajaan. Inilah tujuannya. Dan lagipun kita tidak perlu meluluskan undang-undang dalam masa satu hari di penghujung ayat parlimen, kerana undang-undang ini amat serius. Banyak bantahan didapati daripada orang ramai, termasuk Bar Council. Dan perkara ini begitu serius, dan kita boleh memberi masa untuk dibahas apabila parlimen bersidang semula selepas pilihan raya. Saya dapati bahawa tujuan undang-undang ini ialah politikal dan tidak ada sama sekali niat untuk menjaga keselamatan ataupun hak rakyat supaya tidak ada tuduhan yang palsu terhadap mereka.